guys, Assalamualaikum semua. So welcome to my channel. So malam ni I happy sangat sebab I terima satu kek viral di tanah merah ni, iaitu Kek Tornado dan kek lapis Sarawak. So malam ni I akan buat reaction untuk dua kek tersebut. So korang pasti nak tahu kan macam mana tekstur dia secara dekat dan macam mana rasa dia. So korang nak tahu kan? So korang kena tunggu tengok sampai habis, okey? Jangan skip iklan ya. Okey? Hai, saya kembali lagi. Korang nak tengok kek tu secara dekat kan? Korang pasti nak tengok kan macam mana tekstur dia, macam mana cantiknya kek Tornado dan kek batik Sarawak kan. So jom tengok sama-sama, okey? Okey guys, ini kek Tornado tu ya. Ini macam dalam dia. Okey, I akan ambil satu. Okey, I akan ambil macam ni. Tu dia. Tu dia, korang tengoklah sendiri macam mana. Nah, korang akan tengok banyakkan coklat dia tu. Untuk Ain seru, coklat lover mesti beli. So siapa-siapa nak boleh DM Ain sekarang. Kek Tornado viral tanah merah, confirm tak menyesal. Murah-murah je ni Ain jual. Sedap sengoti, okey? Okey guys, ni rupa kek batik Sarawak yang masam manis punya. Ni yang kakak saya gerak tadi jadi macam ni. Inilah rupa kek batik Sarawak yang masam manis. Kek batik Sarawak ni banyak perisa. So kalau korang nak tahu apa perisa dia, nanti saya cakap lepas ni, okey? So ini rupanya. So korang tengok kan macam mana rupa kek lapis Sarawak tu dan kek Tornado yang viral di tanah merah tu kan. So sekarang masanya untuk kita rasa kedua-dua kek tersebut. So jom rasa sama saya. Jom. Okay, korang ni kek dia. Korang nampak tak ni kek dia? Penuh dengan coklat. So saya nak try sekarang. Wow guys. Tengok ni apa yang Tengok. Nah, korang tengok ni. Banyakkan coklat dia tu. Nah. Gedabak coklat dia. Tak menyesal kalau korang beli. Murah je ni. Confirm korang beli, korang akan repeat. Percayalah dekat saya. Okay, saya nak makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Masya Allah. Ya Allah, sedapnya. Ya Allah, korang pasti tak percaya kan? Sumpah sedap. Untuk siapa-siapa coklat lover confirm. Korang pasti nak lagi kalau korang rasa sekali ni. Confirm, percaya dekat saya. Sedap sangat-sangat. Kek dia lembut, coklat dia banyak. Ya Allah, sedap. Sedap sangat. Korang kena percaya dekat saya. Tak tipu. Ya Allah, sedap. So lepas ni saya akan repeat beli lagi kek Tornado ni. So siapa-siapa yang nak boleh DM saya ya. ID saya dalam description box kat bawah. Saya akan letak, okey? So guys, kita minum air dulu ya. Kita cuci dulu. Okay, next
kita rasa kek lapis Sarawak masam manis. Jom kita tengok. Kek lapis Sarawak masam manis. Korang masam, korang manis. Masam manis. Gitu. Okey. Jom kita rasa kek ni pula. Kek lapis Sarawak. Orang kata sedap. Kita rasa macam mana. Okay, ni guys. Ni kek lapis Sarawak ya. Dah potong kecil-kecil jadi macam ni, okey. Jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Sedap sangat. Menyesal beli satu. Ya Allah, sedapnya. Sedapnya kek lapis ni. Sedap. Sungguh tak tipu. Sedap. Kek lapis ni sedap. Sedap sangat. Saya tak tipu. Memang rasa dia masam manis. Betul, rasanya masam manis. Sedap sangat. Sedap. Kek ni pun lembut juga. Sedap. So, siapa-siapa yang nak beli kek lapis Sarawak ni pun boleh DM saya. Dan lepas tu saya akan bagi nombor penjual ya. Saya akan letak nama IG saya dan nama Facebook saya dekat description kat bawah ya. Korang tengok, okey. Okey, saya akan letak kat bawah. Okey. Ya Allah, sedap. Korang kalau tak beli 2 kek ni korang akan rugi. Cari dekat saya. Okey. Welcome back. Okey, itu saja untuk malam ni. Saya dah react untuk 2 kek, iaitu kek Tornado kek viral di Tanah Merah dan kek lapis Sarawak masam manis. Okey, untuk kek Tornado yang viral tu Ain bagi 8/10. Untuk kek lapis Sarawak masam manis Ain bagi 7/10. Okey. Itu sahaja daripada Ain untuk first video ni. So, okay guys. Thanks for watching. Thanks sebab tengok sampai habis. Thanks sebab tak skip iklan. Terima kasih banyak-banyak. Okay, untuk next video korang boleh komen kat bawah. Okay, korang nak Ain buat video apa lagi? Okay, be sporting guys. Ain akan buat semua video yang korang komen. InsyaAllah Ain akan buat. Kalau tak ada halangan lah, Ain akan buat video. Okay, untuk korang. So, jangan lupa like, share. Jangan lupa like, share, komen dekat bawah ni, in the below. Dan yang paling penting, jangan lupa subscribe channel Ain. Dan jangan lupa turn on notification so that korang akan dapat nanti apabila Ain upload new video upcoming soon. Okay, so that's all from me. Be safe, stay at home. Assalamualaikum. Bye. Tekan butang subscribe tu sekarang dalam masa 1, 2, 3, 4, 5. Bye bye.